بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه. wa mansar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bisunnatihi layumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu sekalian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah syukur kita kepada Allah azza wa jalla pada hari ini kita sudah masuk 6 Muharram 1445 bersamaan dengan 24 Ogos 2023 kita dapat teruskan pengajian kita dalam kitab Al-Mu'inul Mubin Al-Mu'inul Mubin jilid yang kedua jilid yang kedua tajuk yang kita akan bincang ialah tentang perkara yang membatalkan puasa perkara dikira boleh buka puasa ke tidak dan uh, perkara ini di antara perkara khilaf dalam isu puasa isu yang pertama hukum berbekam kalau kita puasa boleh ke kita berbekam itu ayat dia nyedot situ hak batal puasa kita bicara senarai yang lepas kan oh, ini ni masalah khilaf Maka jawabnya berbekam tidaklah membatalkan puasa. Bekam ambil darah ni tak batal puasa. Daripada Ibnu Abbas an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ihtajama wa huwa muhrim wa ihtajama wa huwa saim. Bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam telah berbekam ketika baginda sedang berihram. Mana dia adalah ihram dia bekam ambil darah dan baginda sallallahu alaihi wasallam juga berbekam ketika baginda sedang berpuasa. Hadis ini sahih riwayat Imam Bukhari. Kenapa pengarang kita bawa ni dah tak patah bawa apa? Lah, sebab ada satu hadis. Hadis ini bercanggah dengan hadis yang kita yang kita ada sekarang. Adapun pandangan yang mengatakan batal puasa dengan sebab berbekam iaitu berdasarkan hadis Rafi' bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda aftaral hajiri wal mahjum al hajimi wal mahjum maksudnya telah berbukalah yang membekam dan yang dibekamkan dia ada hadis ni rawahu Ahmad wa Tirmizi sanad dia sahih cuma ada riwayat cerita dua orang ni berbekam Nabi tengok Lama dulu kalau bekam ni dia isap darah tu dengan mulut Saat. Jadi Nabi kata aftarul hajim, batal puasa ni, boleh batal puasa. Orang yang berbekal ni sebab dia tarik darah. Mungkin tertelan. Wal mahjum, orang yang dibekal macam mana pula? Mungkin jadi lemah. Tak rak Paksa kena buka puasa. Itu maksud di situ. Karena itu sebahagian ulama mengatakan hadis ini mansuh. Hadis batal ini mansuh dah berdasarkan hadis apa in wah ihtajama ya hadis itu sahih hadis nabi kita berbekam sedang dia berpuasa itu sahih maka hadis yang kedua ini tidak dipakai lagi tidak lagi di tidak lagi dipakai nah, sebab dia berbekam ini itu masalah kita ini karena itu dia kata hadis yang kedua diwayat Ahmad Al Tirmizi tapi muhaqqiq kata sahih cuma mansukh yang pertama hadis yang pertama itulah yang mu'tamad lantaran kuat hadisnya kita kata alhamdulillah. ni, zaman kita ni lagi tak timbul masalah sebab orang bekal ni mana ada isak darah dah. Orang tak isak dah. Dia dia ketih-ketih-ketih tu, tu, dia tarik dengan dengan botol dah. Dulu kalau kita nak pergi berbekal ni rasa mencabar juga. Kalau di di Madinah lah, ana banyak tengok di Madinah. Madinah ni di sebelah dengan Masjid Sabqa, Masjid Sabqa ni kalau orang pergi Madinah dekat dengan uh, jalan Saqifah Bani Saidah tu hujung tempat tempat Nabi berlatih kuda tu. Dipanggil Masjid Sabqa. Dulu masa sana, mula-mula sapa dulu lah dalam tahun awal 90-an lagi. Ah situ boleh katakan pusat berbekam. Orang-orang oh, okay, Afrika negro ni dia bekas situ. Main pisah serai serai tu okay. Ah pisah telanja tu pisah pisah jili hok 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 telanja tu orang panggil. Hak tak ada hak tak ada itu ni. Maknanya kena orang pakar sungguh baru jadi. Loh ni duk main keteng main ketih -ketih ni, budak-budak pun boleh buat. Nah, ni tak ada gawa patut dia isak saudara. Tidak mencabar zaman kita ini. Tapi fungsi dia insya-Allah samalah. Jadi tak ada masalah. Yang jadi ada kaitan dengan kita lah ni. Ni, kaitan dengan kita lah ni. Hak kita nak guna pakar hadis ni kalau derma darah di siang hari Ramadan. Lagu mana? Boleh ke tak boleh? Hak ni ni doktor kena ngesahkan. Adakah lepas kita derma darah untuk tarik darah keluar tu memang insya-Allah tidak batal puasa. Tapi kesan kepada mahjum, orang yang diambil darah tu adakah dia jadi tak tak larak? sebab kita lepas ambil darah tidak boleh nasi sebuku. Tak, boleh nasi sebuku. Air lagi apa lagi? Mana hospital? Ha. Telur, jadi kalau kita bekal ambil darah adakah memberi kesan pada puasa kita. itu pihak doktor kena kata. Kalau dia kata tak memberi kesan tak ada masalah. Pakak boleh bekal. Kalau setakat nak ambil darah je, ambil darah hok teh. Nak teh demam apa ni? Kecil manis ke ada? tu sikitlah tak ada masalah. Ah tapi masalahnya ambil darah. Jadi setakat ni je ambil darah ni tidaklah membatalkan puasa kecuali doktor kata organ ni tak kuat. Kalau ambil darah dia jadi pengsan ke jadi apa orang tak larat itu kena kena balik kepada kesihatan wallahu alam. masalah hak orang sikit ni. Ini tajuk yang kedua ni. Hukum puasa orang yang berjunub. Ha. Maknanya orang ni sama ada dia bermimpi atau dia berjima, dia berjunub. Tajuk yang berjunub. Ingat ke bangun pukul 5 Sepak lagi mandi. tu semaya witih, sao. Ini sudah sudah lewat dah. 15 minit lagi, 10 minit lagi nak azan. Kalau mandi dulu tak sempat sahur. Ni nak sahur dulu ke nak mandi dulu? Jawapannya sahur dulu. Sebab sahur tak boleh nak dia masuk waktu subuh, tak boleh nak tak boleh nak makan dah. Ya, tengok hadis. Orang yang berjunub sah puasa dia. Orang yang berjunub sah puasanya dan tidak dikehendaki qada. Dah kada puasa sah, tak ada qada dah, qada buat apa dah benda sah. Nah, kita qada ni kalau benda tidak sah baru kena qada. Jadi alhamdulillah sesama masalah kita baik. Tanpa perbezaan antara yang junub sebab jima atau sebab bermimpi atau lainnya. Yang penting dia ni hukum dia janabah, hukum dia berjunub. Dari Aisyah radhiyallahu anha dan Ummu Salamah. Ada cerita. Sahabat-sahabat laki-laki ni duduk duduk bincang, sah ke tak sah ni? Dia mau ditanya istri Nabi radhiyallahu anha. Aisyah kata kita tanya Ummu Salamah. Kita tanya Ummu Salamah, Ummu Salamah jawab selalu. Jawab dengan peristiwa yang berlaku. Dia kata anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yusbihu junuban min jima' ghair ihtilam. Jelas ayat dia. Summa yasumu fi Ramadan. Maksudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berjunub dengan sebab jima' bukan bukan mimpi, Maknanya Ummu Salamah bagi jawapan tak payah tanya dua kali. Jima bukan mimpi. Kemudian baginda berpuasa peristiwa itu dalam bulan Ramadan. Hadis ini muttafaqun alaih. Jadi selesailah masalah kita ni boleh. Yang sebaik-baiknya adalah ia mandi sebelum fajar supaya keluar dari khilaf yang membatalkannya. Yang pentingnya hadis ini sahih telah dilakukan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam maka tidak jadi masalah jadi Alhamdulillah selesai dua masalah kita dua masalah kita selesai ini junub boleh teruskan puasa lepas pada itu mandilah nak gimak subuh ni hmm. isu yang ketiga berbuka dalam perjalanan berbuka dalam perjalanan orang ni puasa niat puasa kemudian bawa dia musafir musafir pagi boleh tak boleh siapa tengah jalan dia nak buka puasa? Nak buka puasa, boleh ke tidak? Itu, itu soalan dia nya. Orang sudah berpuasa, kamu dia nak buka separuh jalan. Sebab ada kata tak boleh. Kalau nak buka kena nak nak musafir kena musafir sebelum sebelum sahur. Keluar baru boleh buka. Maka jawab di sini, barang siapa yang telah meniatkan puasa sedang dia mukim. Dia niat puasa, masa subuh tu dia di rumah lagi. Dia bersahur lagi. Di rumah. Kemudian dia musafir di tengah hari. Separuh jalan, musafir. Mana tengah-tengah hari baru tahu. Tak, pukul 10 pagi, pukul 8 pagi, tak kira lah. Zohor baru pergi. Boleh tak boleh dia buka puasa? Maka dibolehkan ia berbuka puasa. Sebab dia musafir. Tapi jangan buka rumah. Ini ada dia. Baru ni kes. Kes sungguh ni, kes realiti berlaku Orang ni hijau Ya hijau Hijau bawa kepada ke terbaik Maknanya dia punya shadow jarwa dia Memang terbaik hari tu Pukul 10 pagi tu terbaik Jadi dia pakai tak kuasa selalu Pas mai subuh tu kira makan teh dulu Nak pergi terbaik Tiba-tiba kapal laik dia batal ha, Macam mana hukum Kita kata sebab itulah Selagi tidak berangkat, selagi tidak be, tidak berjalan, tidak dikira musafir. Walaupun kita ada jerwah penerbang, jerwah apa sajalah, jerwah berjalan, jerwah musafir, bau. tapi tak boleh makan dulu, sahur dulu, bukan makan pagi, sahur. Niat dulu puasa. Kalau betul-betul kita musafir barulah kita boleh boleh berbuka. Ni tak ada boleh. pakai buka dulu. Tiba-tiba tak jadi, ya, tak boleh. Manakah dalil kata boleh tadi? Dari Jabir radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kharaja ila Makkah ta'amal fathi. Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar ke Mekah pada tahun amal fathi. Apa dia fat? Tahun pembukaan kota Mekah. Para jemaah kena ingat. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bulan Ramadan dia berperang. Bukan hijriah buka bazar duk cari kuih, tak. Kerja dia berperang Tahun yang pertama di Madinah Ramadhan awal yang pertama Tahun yang kedua Badar Kemudian mari tahun lain pula Sampai ke tahun yang ke-8 Nabi kita nak ambil Mekah Bulan Ramadhan Apa jawab dia kata? Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kharaja ila Makkah ta'amal fathi. Nabi kita keluar keluar ke Mekah pada tahun pembukaan kota Mekah. Tulis tahun yang ke-8 Ramadan tahun yang ke-8 <Susuk> sama jelas dia berpuasa mana dia keluar tu dalam keadaan dia ber berpuasa hatta balagha qura al-ghamim sehingga sampai ke usfan qura al-ghamim ni banyak air dah nak berjalan ni sebab usfan ni usfan Le ni mengikut jalan lebuh raya kita ada bawa kereta Mekah Marino ni lebih kurang 80 km dari Mekah nak pergi ke Madinah ataupun 80 km lagi nak sampai Mekah jarak muspan nama dia Qura Al-Ghamim wa sama nasma'u sahabat-sahabat berpuasa faqila lahu inna an-nas qad shaqqa as jadi siapa sini ni kita dekat dengan musuh ni 80 km dengan Mekah Abu Sufyan pun sedang mengitip tentera-tentera Mekah pun sedang duduk attack dah. bunyi dekat dengan Mekah ni jadi faqad syaqqanna faqila orang yang bagi tahu ya Rasulullah berlaku kepayahan dah pada sahabat ni sahabat nampak macam letih ni tak cukup tenaga ni nak pergi ni wa anna an-nasa yanzuruna <tuh> fi ma fa'alta sahabat-sahabat duk tengok nabi buat apa nabi makan ha kita makan Nabi tak makan kita pun tak makan. Sahabat ni dia ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi tak cakap banyak. Kalau kata hang makan, tak makan rasa. Ha, nah, kalau kalau anda kata Nabi salah kata, silakan makan. Agaknya makan tak makan. Tak makan lagi. Dia tak payah cakap. Qudwa. Ketua ni tak sedut cakap banyak. Kena ambil tindakan tu banyak. Ha, fa da'a bi qadhin mimma'in ba'dal 'asri fashariban. Nabi kata mari air. Orang mari atas mari semakut lepas asar Nabi minum sallallahu alaihi wasallam. Padahal dekat tu dua jam lagi nak, nak maghrib. Nabi minum. Fashariba wan nasu yanzuruna ilaihi fa aftara. Jadi orang ramai tengok ah oh, Rasulullah buka puasa. Mai kita pakak minum. Fa aftara ba'dhum wa sama ba'dhum sebahagiannya puasa lagi, sebahagiannya minum, sebahagian kata nah, dekat nak maghrib ni tunggu ah. Maka Nabi kita tidak marah. Tak kata, Tadi kata letih, aku buka puasa tak buka. Lah. Mana hak Nabi hak buka apa buka? Yang tak berbuka puasa pun Nabi tidak kata marah ataupun mencela mereka sebab tidak ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab ini masalah kekuatan. Masalah kekuatan berpuasa dalam musafir. Hadis ini rawahu An-Nasa'i dengan sanad yang sahih. Maknanya kesimpulan dan masalah kita ni para jemaah sekalian, kita tengok kepada kekuatan kita. Kita nak musafir ramai kita ni Naik kereta daripada Kuala Kerai Daripada Macan nak pergi ke Kuala Lumpur Driver kata dia ni memang ngantuk Kalau tak minum air kopi Aku tak minum air kopi bahaya Mengantuk Biar dia sorak air minum Kita orang itu sedut minum Kalau kita boleh tidur atas kereta Oh, Kalau kata Nak minum juga sekali dengan dia Dah kita musafir Boleh minum Tapi ingat kalau minum pun kena kodok bukannya free nah, Kalau orang musafir boleh buka puasa tanpa tanpa kodok Ramai orang Pakak musafir boleh Ramadan? Oh tak ikut kabar terbaik lah boleh puasa Pembesar-pembesar kaya-kaya jek peribadi tak ada Malaysia belakang nah, Duduk mana luar negara belakang boleh puasa Tak boleh mesyuarat di Malaysia Sebab tak <tuk> ya puasa Tapi puasa buka kena ganti Maknanya kalau orang ni kata oh dolekan awak reba awak tak sanggup nak nak takut mengantuk silakan tapi kami ini pakai duduk sini ya. Sambil-sambil mengatuk begitu hidup. Boleh. Mana dalam, musafir ini kita bersama ada kita puasa. Ada pun yang menyebut riwayat kata laisa minil jal laisa minil bir asyam fi safar satu kebajikan berpuasa dalam musafir itu untuk orang yang tak kuat. Orang okay, tak musafir tapi nak puasa juga menyebabkan dia letih lembek nak bawa kereta pun bahaya. Bukan kebajikan puasa dalam musafir bagi orang yang tak mampu kalau kita mampu naik tak ada masalah sekali di musafir kapal terbang apa yang masalah nah masalah kena puasa mata jelah puasa mata dia tengok ke mojik-mojik atau -mojik, aurat belaka ni waktu oh, pula jadi masalah lain nah, puasa mata jadi kita ini dipanggil dalam musafir kita bebas sama ada kita nak puasa atau kita tidak puasa tapi kena ganti hari lain bagi orang nak berpuasa silakan Nabi kita pun tak tegur sahabat-sahabat yang buka dan tidak tegur sahabat yang tak buka puasa Alhamdulillah ada khilah dia panggil khilah ada keluasan kecuali orang itu tak larak nak puasa juga ha, itu tak boleh laisa minil bir asyamu fis safar bukan satu kebajikan puasa dalam musafir mana kalau kita tak kuat bukalah puasa baik kita berpindah kepada mempuasakan orang yang lain ha, Macam mana pula puasa orang lain pula bagaimana ni? Mempuasakan orang yang lain Maknanya kita tolong ganti tulis Qadha Qadha puasa Mu'ayah kita Keluarga kita yang mati ha, Ini kata kena ingat ni Kita qadha puasa Kepada orang yang sudah meninggal Tu tajuk dia ni Mempuasakan orang lain tu Ayat dia kata mempuasa puasa okay? macam kita suruh orang lain puasa dak. Dia orang ngaji bahasa Malaysia ni lagu mana juga. Maksudnya mengganti. Tolong ganti puasa orang lain. Itu maksud. Barang siapa yang ketinggalan puasa dari bulan Ramadan lalu dia mati sebelum sempat mengqadanya maka tidaklah dikendaki membayarnya dengan fidyah atau kotor ia ni anak selalu ulang kepada para jemaah supaya kita tidak tersalah langkah. Orang ni sakit. Sepanjang bulan Ramadan dia sakit. Syawal sakit lagi. Sakit berterusan sampailah kita kata ke bulan Rajab. Mati. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Ah, adakah kita kena qada puasa hari ni? Adakah kita kena bayar fidyah pu, dia puasa? Jawabnya la syai' tak ada apa-apa. Qada -apa. pun tidak, fidyah pun tak ada. Lis. Ha. Sebab lalu dia mati sebelum sempat mengqadakannya maka tidaklah dikendaki membayarnya dengan fidyah ataupun qada. Dua-dua gugur belaka. Fidyah pun tak payah bayar, qada pun tidak. Kenapa? Dan tidaklah ia berdosa tak berdosa tak puasa kerana yang demikian itu adalah perdu yang tidak dapat dilakukan hingga mati jadi gugurlah hukum itu dengan sendiri ada sesama masalah mana orang ni tak ada masa dia nak qada nak dia nak qada bila bila dia nak qada sebab sakit berterusan jadi tak ada jadi kita ni kalau kalau setengah orang ni bila ada berlaku kematian Ditanya ustaz Saya ni mok mati Tak puasa oh, Kita kira selalu no. Berapa tahun tak puasa Kena seteruk 3 tahun dah Orang seteruk ni tak sedar dah dia tak dia tak dia pun tak jadi sembuh dah dia. Makin lama makin, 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 teruk ada. Kecuali stroke kecil. Kalau nah, mau ke stroke kecil boleh hidup balik dah, boleh jalan semula, boleh boleh mari masjid balik, boleh bawa kereta, ada. Tapi kalau hak stroke hak berat tu. Mana tiga tahun baru baru meninggal. Maka tak payah tak, tak ada qada, tak ada fidyah. Tak so, usah duk kira ambil kalkulator apa. Ni kita kalkulator lalu, tahun pertama, tiga tahun lepas, tiga jopok sehari. So banyaklah boleh. Banyak guni katlah ambil beras orang tanpa izin ni. Ha, ni kena ingat molek. Pasal itulah para asatizah kena berhati-hatilah dalam masalah nak kira-kira fidyah -kira orang. Sama juga dalam masalah fidyah orang yang mati lama-lama. Oh saya nak kira ni anak mati, mak mati 20 tahun dah mati ni Nak kira berapa Kita kata kita nak kira di video ni Kalau lah betul kita tahu dia tinggal puasa berapa hari Tapi kalau kita tak tahu andaian-andaian ya Agak-agak je Bahaya benda tu Takut kita pergi kira benda yang tak perlu ayah Cuma kita kalau kita kata kalau awak nak sedekah niat sedekah berah ni untuk untuk arwah mak ni lain macam dia sedekah lah ikut dua punya sedekah sebab tu lah orang mari kira rumah kita ni kita kira kalau orang suruh nak tengok respon dia setara mana kira-kira dua trail lah kena waktu lebih berah ada tak parut ustaz kita untuk ikut makan ni kata makan kedai demo lah dulu nah, yang ni kita kira semula sebab tak tahu pun sedangkan mak dia pergi haji dah ayuh dia pergi ke Mekah dah tak kira lah tak ada taubat orang tua tu tak nah, tak ada kesedaran nak kodoh puasa kau nak bayar fadiyah zaman dulu ya kita mari pandang pandang mari nak bayar semua bermula umur 15 tu siapa kau umur 70 tahun nak kodoh belakang jangan duduk jangan duduk, duduk cari pasal lah kan? cari pasal baik ini ini isu yang pertama baik orang ni mati terus sakit berterusan sampai meninggal rahimahullah maka dia tak payah kodoh puasa haa tetapi aini ha, ini situasi kedua orang ni sakit alhamdulillah sihat dah sihat ha, tak dah pindah pergi lepas ke rumah lepas bakwallah lupa mana dah dia berjalan puasa dia ya, duduk lagi apa jadi dengan orang ni tetapi jika dia mati setelah ada baginya kesempatan dia mati setelah ada baginya kesempatan maknanya dia sempat dah untuk puasa ada masa untuk dia qada maksudnya begitulah mana yang sakit tu sihat ul afiat dah segar dah kata orang segar mega dah dia ni boleh berjalan sana sini tapi dia tak qada ha, maka bila dia mati puasa itu tertanggung di atas zimmah di atas atah bahu dia atah kepala dia kewajipan puasa maka apa yang kita boleh buat apa yang boleh kita bantu maka hendaklah dipuasakan oleh walinya wali dia tu maknanya anak anak dia anak anak dia kena puasa bagilah kalau kita ada anak 10 orang mak tinggal puasa sebulan bagi 3 hari seorang Allah 3 hari seorang pula dah banyak teh bila lah kita nak puasa ke mak sekali nah. berdasarkan hadis hadis Aisyah radhiyallahu anha Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam man mata wa alihi siyam anhu waliyuhu Siapa yang mati sedangkan ia menanggung puasa maknanya dia tak ada tak qada puasa maka hendak dipuasakan daripadanya oleh walinya ni bagi hari eh tak ada kau akta lain ustaz hok gangeng-gangeng sikit kita nak puasa kau kodoh kita pun tak habis lagi. Lagi mana nak macam tu. Biar kita menjiwai. Kita dengan ibu bapa kita ni. Di manakah kita nak rasa tanggungjawab? Di manakah kita nak rasa besar ayat tu? Besarnya kedudukan mereka. Apabila kita tolong puasa bagi pihak dia. Berasa besar ke tidak? Puan nak cuti tiga hari ni. Eh puasa untuk mak. Ganti puasa kodoh dia Kenapa sungguh gitu. nah. Ah, dia kata ada Kayak boleh bayar Dia cari hati boleh bayar tu Mudah Nah, anak bayar tu. Ada kita tak boleh nak tak boleh nak tipu hak tu. Nah, anak kata ah, awak ni ke mana-mana pun kena puasa. Dah ada pilihan pilih lah macam Nah, sebab itulah ayat tafsir kita pagi tadi dalam surah Al-Lail. Uh, tafsir tadi dia, dia menyebutkan bahawa tidak dibenarkan anak-anak ni bui zakat pada mak ayah tak boleh sebab apa macam mana kita nak bui zakat ke mak ayah kita sedangkan zakat tu harta yang kita tak diguna untuk kita zakat harta kita tak boleh makan harta yang makin miskin nak bui mak ayah subhanallah ibu bapa kita bui kepada kita yang terbaik yang dia miliki tiba-tiba kita nak bui hak kita tak diguna ini berakif, penyakit lagi. Sebab itulah kalau ada anak-anak tanya, memang dia tanya hukum tapi kita celik mata dulu lah nak jawab tu dia kata boleh ustaz saya nak pergi zakat kemok saya kita celik mata dulu kenapa apa ya nak pergi zakat kemok ah, dia tahu nak marah tu dia tahu. jadi emok kita pergi hak terbaik kita pergi hak, hak, hak tak boleh makan kita kemok eh, sama juga, mana kalau kita boleh ganti puasa itu terbaik baik kalau tak boleh ganti buat nak buat apa yang dimaksudkan dengan wali itu ialah setiap kerabat. Mana kaum kerabat dia boleh kita bagi berapa hari seorang. Boleh. Kalau orang lain nak tolong, kawan-kawan. Dengan izin. Izin daripada wali dia. Ha, Mentah dia duduk pondok sekali. Tak apa, kita pakat tolong puasa kau makcik ni. Eh, orang pondok dia raja puasa. Hari seni kami puasa yang buat dia. jadi, ha, kalau setakat nak suruh puasa 10 hari seorang tu, senyum je. Kita hak, duduk, hak jaga-jaga puasa ni, kita rasa payah. Sebab perut tu biasa makan kalau perut telah dididik dengan tak makan hari sini kami dia set dah dalam dalam minda dia tak ada makan hari kalau kami tak ada masalah apa-apa dalilnya kita ada gastrik kau kau ni gastrik selo-selo ni kalau tak makan hari biasa ni pukul 10 belah ketah menggigil lagi. tapi hari puasa dia tahu puasa ke tak okay? dia takkan tak kacau dia tak, tak dia kata bukan pelah kena bukor boleh pahala separuh hari tak nah, kita kena letak situ baiklah kita balik ke tajuk kita ni tu ayat motivasi tu Balik ke tajuk kita, motivasi ibu Dan menurut satu pendapat hendaklah dikeluarkan dari peninggalannya secupok makanan bagi tiap-tiap hari. Jadi kalau kita dia tinggal 10 hari, tak payah 10 cupok lah. 10 cupok ni maaf, cupok sehari ya. Sikit sangat cupok ni 700 gram ke bawah. gram. Mu sikit apa sekilo pun. Allahuakbar dari peninggalannya secupuk makanan bagi tiap-tiap hari kerana kata-kata Ibnu Umar. Nah, tulis itu. Kata Ibnu Umar ditaangkan Nabi. Hadis ini mauquf, jangan sebut sabda Nabi, tanda itu daripada Ibnu Umar dia kata man mata wa alaihi siyam ut'ima anhu makan kull yawmin miskin. Fatwa Ibnu Umar sahabat, siapa yang mati sedang menanggung puasa diberi makan daripadanya ganti tiap-tiap hari seorang miskin. Ini pandangannya lah yang, di, yang diambil. Hazar hadis rawahu termizi. Jadi hadis ini mauquf tulis itu mauquf terhenti termasuknya mauquf dalam bahasa Arab daripada kata sahabat iaitu Ibn ibnu Omar radhiyallahu anhu. Maknanya bolehlah kalau kita rasa tak lagak nak puasa kita bayar lah bayar fidya setiap hari secupok. Ini yang mudah benar. Kalau nak bayar, kalau kata kalau sekatas hari pun sanggup bayar. Bukan support sehari lagi lah, mudah. Jadi, jangan tak payah. Dan para jemaah sekalian, beberapa hutang kita dengan Allah, saya mahu balik. Hutang kita dengan Allah, kena saya mahu balik. Dalam hidup kita ni, dalam hidup kita ni, ada ke tidak kita bernazar sesuatu yang belum kita tunaikan? Ada ke tidak? Kita nazar, apa kita tak buat? Cuba cek balik. Sepanjang hidup ni ada tak? Eh ada dulu aku pernah kata Kalau anak aku boleh 6A contohnya lah, Nak pergi sebelah kambing ke Nak pergi makan orang 10 orang ke Nak sedekah ke masjid 100 ringgit ke Ada ke tak ada Itu dikira hutang dengan Allah Kalau tak bayar kita mati tanggungjawab tu. Orang lain tak tahu kita je tahu Saya mau balik sebelum kita mati Itu satu Yang kedua kafarah Denda-denda kita dengan Allah yang kita belum bayar Contohnya supah Pernah tak kita bersumpah apa kita langgar sumpah? Wallahu iski asyik aku tak saya buat gini. Tiba-tiba kita buat juga. Pernah? Ada tak? Kalau ada, bayar fidyah sumpah. Nazar itu itu dia panggil uh, utang dengan Allah. Sumpah juga kafarah sumpah. Kalau tersalah dalam sidi lepas belu haji dulu kita sebut dah. Kalau salah ter, masa muda-mudalah, masa gila lima dulu. Tak? ada ke tidak berlaku persetubuhan pada siang hari Ramadan yang kita belum bayar lagi kafarah bayar tak sedut malu lah bagi-bagi ni puluh orang miskin tak cari senyap-senyap bui tak sedut kau ajak ustaz ni hok oh, tamian muda dulu ni dia tengok lain macam pak cik ni ha. Ha, tak mudah juga dia ni ha. tak sedut sebut benda-benda orang lama tak sedut tak tular-tularkan tak sedut war-warkan benda cerita lama macam tapi kita bayar ataupun kita kata ni ada orang okay, yang minta tulu bayar orang okay, yang minta tulu Bukan hak kita pun orang, kita pun orang juga. Sesal masalah. Jangan ada main. Ha, ni. itu hutan dengan Allah Azza wajalla. Cuba saya banyak. Anda jumpa apa-apa orang mak cik dah mari. Dia kata dia ada hutang ni kalau hak ustaz sebut tadi ada dia dengan pak cik dia dulu ni. Dua tiga kali juga. Ha, kata mana pak cik dia? Ya? Mati dah. Patut tak pernah bayar. Dia kata setakat dia ingat tak bayar. Tak bayar. Ha, itu hutan-hutan dengan Allah Azza wajalla. Hutan dengan orang tu dia cari hutan dengan dengan Allah malaikat cari dalam kubur naudzubillah um patu hak janji dengan orang ada tak janji nak we tu nak we ni janji orang politik cerita lain hak tu tak ada pakar hatu. janji hak kita ni hak kita ni ada ke tidak baik kita ambil tajuk yang terakhir dalam perbincangan kita ni berkomor-komor atau mandi orang yang berpuasa kerana panas ha, boleh ke tak boleh dari Sayyidina Umar tengok sahabat-sahabat ni dia tak malu dia kita tanya soalan tanya direct kalau dia tak tanya kita pun tak faham kata Sayyidina Umar radhiyallahu anhu hashashtu yawman faqabbaltu wa ana saim <laughs> tengok terjemah pada satu hari aku rasa rasa geram tengok tengok isteri dia lalu aku cium sedang aku berpuasa ini hati kata hari-hari boleh puasa tu sedut lah Nah, lalu ke depannya memang isteri tak ada masalah lah tapi umat bimbang lah takut-takut batal puasa tu buat cium isteri fa'ataitun Nabi SAW oh, selalu pergi jumpa Rasulullah SAW kita ni tanya, tanya ustaz atau wasak juga sikit-sikit bila tanya siapa dia ni eh, peminat ustaz bahasa perangah itu kalau orang jawab lagi ni nak jawab soalan dia malah tidak berapa beradab sangat Perkenal ke dia pasal ustaz pun tidak duk prank. Nombor nombor kita tu tolak di Facebook, tolu ustaz lagu tu. Dia tanya ni sedak nak nak mun kan nama Jusuf kat Suh kita panggil dah. Nama nama Najib kat Jik apa khabar jadi. jadi nak catch interest sedak dia. Siapa dia? Apa minat ustaz? Tak jawab gitu kan. Jangan. Uma kita hanya Rasulullah tanya direct. Dia kata ya Rasulullah sunatul yauma amran aziman. Rasulullah saya buat satu benda berat hari ni. Nabi kata buat apa dia pula Umar weh. Faqabbaltu wa ana sa'im. So saya cium isteri tadi sedangkan saya berpuasa. Apa hukum? Nabi bagi soalan, Nabi bagi soalan balik. soalan ni menarik. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ara'aita law tamad matta bima'in wa anta sa'im?" Umar, kalau kamu berkomo-komo, kita nak ambil wuduk ke? Ha? Mandi kita komo-komo, sedia kita berpuasa. Boleh ke tak boleh? Pakul tu lah bi Tak ada masalah kalau kau mau-kau Minu air tak boleh Qal Bizak Bizalika Haa Fakur tu lah bahasa bizarik ha. tak, tak ada masalah kalau kau mau-kau mau Fakala sallallahu alaihi wa sallam Fami pafima Dah kalau tak ada masalah tu kenapa orang ni masalahnya ha, Maknanya Nabi kata kalau stakat muqaddimah tu tak apa lagi Kalau tak bolehnya kalau siapa keluar air mana Baru tak boleh itu tidak boleh lah. Dak main gosok-gosok sampai bermaning itu batasan. Nah, kalau jimak itu wah, itu kena kafarah dua bulan berturut-turut. Jadi hadis ini ada banyak isu dalam ni kita nak cerita. Hadis ini uh, riwayat Ahmad dengan sanad yang sahih. Kata pengarang tengok, hadis ini adalah hadis mengandungi isyarat kepada beberapa pengertian yang halus iaitu berkomor-komor tidaklah membatalkan puasa komor-komor tak batalkan puasa telan, tapi Nabi kata jangan kuatlah komor, komor luar so, jangan sampai ketengkok, istinsyak masuk air dalam hidung pun sikit-sikit hujungnya jangan, balik Nabi kata kuatkan istinsyak tapi ketika puasa tak boleh masuk sikit, ambil isyarat di samping keadaannya sebagai permulaan dan anak kunci nak minum, nak minum air masuk mulut juga, tapi kita masuk separuh Demikian jugalah cium itu tidak membatalkan puasa di samping keadaannya sebagai permulaan dan pendorong keadaan melakukan persubuhan sedang kedua-duanya minum dan berstubuh itu adalah membatalkan puasa. kalau setakat hak hujum muqaddimah ya, tak apa. Sebab itulah ada cerita cerita lain pula. Ada orang, orang muda ni ni mari mengadap Nabi Salah dia kata dia minta izin nak nak cium isteri dia. Nabi kata Nabi tak benar. Ah, eh, Nabi kata tak ya. Mari orang tua minta Nabi benar. Jadi sahabat kata lagu mana pula ni? Hak ni boleh hak ni tak boleh. Dia kata hak muda tu lain sebut dia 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 tinggi sikit jadi kita takut takut terlajuk. Ha, nah, maknanya itu hikmah lah hikmah. Kenapa kita pun tengok keadaan lah Kalau nampak boleh melarat Tak sudah cari pasal Nampak pelik jadi ni Tak nah. Oh, mai ambil anak kerja kereta pergi pasar pagi eh. Gi tengok orang okay, tu jual gapo di pasar Ramadan. Eh, hey, dia sibuk. Ajak pergi masjid kau <guluh> Nak mari tolong-tolong nyapu masjid. Tak sedok kerja. Ni ni ada ustaz ni, dia pergi baca, ada ada, ada lagi tak. Dia kata kalau nak buat juga ke, minum air dulu baru buat. Eh, kalau dia boleh minum air dulu, boleh buat kopi, masak maggi nah dulu baru nak baru nak kerja. Kita sungguh benar tu. Tak, nah, ini perekat orang panggil Bolehlah cari jalan lain Yang tidak melanggar hukum syarak jadi tak payahlah kita kita buat benda yang pelik-pelik tu hmm. itu isu yang pertama komo-komo naknya ini bukan lagi cerita umar ni naknya komo-komo tu tak patah puasa yang kedua isu mandi tahpala, mandilah dari seorang laki-laki golongan para sahabat dia kata ra'aitun nabi ya sallallahu ya subbul ma'ala raksi minal, minal harri wa huwa sa'im Aku lihat Nabi menuangkan air atas kepala Dari sebab panas Sedang baginda berpuasa ha, Jadi oleh kerana panah tengah hari Nabi kita ambil diru air atas kepala Puasa Hadis ni Ahmad Nasai dengan sanad yang sahih. Hadis ini juga menunjukkan harus seorang yang berpuasa menuangkan air ke atas sebahagian atau pemandi terus tak ada masalah. Cuma ada kata makruh kalau mandi petang. Kita kata makruh macam mana pula kita nak pergi masjid, kita nak pergi buka puasa masjid tak kata mandi mandi lah dia kata sebab mandi akan menghilangkan rasa panas eh kita bukan nak menghilangkan rasa panas kita nak menghilangkan bau tubuh bau ketiak busuk kita baru sudah kerja nak pergi masjid mandi jadi isu makruh mandi petang ni tidak jadi masalah sebab Nabi kita SAW tidaklah melarang orang itu mandi bahkan Nabi kita larang pergi masjid kalau tidak kalau dengar bau yang tidak baik. Yalah itu. Alhamdulillah selesai masalah kita. Ada pun tajuk sunat-sunat puasa ni kita tangguh pada siri yang akan datang insya-Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.